parlokkum ነው parlokkum እንጂ ይሽውን አስለምባ አንዴ አምስት ሻይ ፊሲያ ደግሞ ፊያፋንም ዴም ታስኒ ከዲግት ጋር ቪዲዮ ከባክም ታም ስፔሻል ነው ከባ አማር ባከኒ ጋር ያሽን ቪዲዮ ደግሞ ስፔሻል ጋስ እኔ ዲ ዲ ሳር አለ ሳር አለ ሩን Ini dia. Oh, betul bangunin. Betul bagi sobat pak, bila ya syarahan. One job. Jemai jumpa, one job soklet. Kapa kertengga? Di parlok kerayu singa udah masih paham kini ke Winzo, ma. Di Captain Cool ru lakai kini ke game. Mana kini ke app dan kumba cispa game. Eh, pak kita pernah kai. Hey, nepet kumno yang tidak kai. Nih kong pihak lecek kini ke Winzo Mania. Download kini ke app. Choose ya ke favorite game jauh pima. Di komentar kan kai ludu. Kini ke match dan di lain mood. Ki player kim join. Kong yang tidak kai. Pak mak job ya ke game. Pak mak iyo pisah sisa. Haba. Akapa kini ke pisah ke One Direct Lisa. Ke wallet. Kabaran kini ke kami po app. Ti mentan klik kini ke wallet. Pak kan withdraw nak. Pak kalah nong. Pihak ban tidak kai kiwi chat game. Rukum karom cricket. Pool. Baca job pisa, aku mau job mengamo. Di download kan ni ke Winzo, nak tukar link barang apa description. Baca kemain pisa. Kalau sih pun. Close. Close pareng. Kasi orang kereteng pareng. Kira ada pareng. Ayam kira kasih. Bas nak Hindi. Yang tanya nak segala kan ni ke reaction. Cepat. Smoking, oh kira smoking pengen ni. Oh, nada nak kali. Accent, kaya accent tu. Skill. Oh, kamera dia kaya atas. Yak manjong api penbayong, iba ijong anak wapilong, yajing mojo. Piwan kesiu, na isha piwan mi kudur babriu. Hikring sya jani yang abandur, ban iku mapingan lah mundur. Jing iu bijong pi galong kamper, jing mo jing berkat tang sya pi bet kahet. You make me addicted, I can't get enough. Baby, if it's just a dream, just don't wake me up. Diri abas kajalu, sa si ku bicurai. Diri adau kajalu ba. Dunia ku mulai. Come on. Apa ada Hindi tak? Eh? Awan. Ada Hindi pun tak ada. Baik, kerja kereta yang jelek paling paling. Sedang kasih. Dan dia berwai bisa. You make me addicted. I can't get enough. Baby, if it's just a dream, just don't wake me up. Hindi lah. Diri abas kajado. Sasi ku bicurai. Diri abas Come on, closer to me, my baby. Come on, let me. Come on, touch your body. Come on, closer to me, my baby. Come on, touch your body. Come on, closer to me, my baby. Fighting for you through the darkest night, study by your side in every fight. You'll be my world, I'm a moon at night. I'll be your shield, your guiding light. May do the up in it and even hunger. हर खुशी से तेरा जहां सजाऊंगा सपनों की दुनिया में ले जाऊंगा तेरे संग प्यार का नगमा गाऊंगा उन्होंने तो प्रवान खसी
Iku wanjob tu menang syah sama juga. Ya terima syah Hindi. Em kerja kerja yang bukan kenang ban pergi. Pergi ban. Singkai. Singkai. Di merah Hindi menang. Hari apa? Sama lah. Oi international lah. National syah. Oi India. Kanong view bukan dia. Oi 1 million pun. Hah? 1 million. 1 million. 1 million kan? Tangan pokat no. Padahal dah try si benai na ada na. Kali dah sih sama sih sih ni dia sumpah lah. Hmm. Lalu kan bah sama lagi. Emo ni gong lagi isu lah. Tapi kata sama full lah. Ya apa ni lambat berwai lambat kira pun. 1.2 million lah. 1.2 million produk. Ya lambat berwai berkira pun apa ritual. Hmm. Lalu. Ni gong program sah pun tu. Sumpah. Barang modern kiri. Kemen men nak show video. Kamu next time saya tiet ada skill kamu sekarang. Em next time kita nak skill ada. Kalau mentai ada skill you dalam film. Ya pun show macam jenis orang ni. Show macam orang. Show macam orang. Dari jenis orang yang bet balik ram kamu buat prasuki. Prasuki. Tak melayar tak kamu buat prasuki. Selamat mentai. Terakhir tu. Nih, dah nak nak tu entah. Bukan tak? Bukan yang kita skill sih. Skill sana boleh. Melayar tak? If you like dalam ni ke bawah ni. Eh, tapi show macam jenis orang. Yo, yang saya buat. Ya, saya cuci macam tak perlu. Dia pernah dapat tangkat tu. Tapi kita pun pasang apa kan yang kita ngerai. Sa, klik itu ke description tu apa? Ada buka link. Ajar New Year Christmas link. Oh, ajar New Year Christmas link. Em tambah ni kita ngerai tentang di birthday party pool. Oh, kita bawa ada party pool, pasar, kita bawa tamu. Kehab. Wan ni kau yang apa? Ah kedi aski. Tama sampai bahagian yang lebih biasa kumpul iyo, mah? Iya kedi. Iya kedi. Kumpul itu. Em yo kipai kita kiri. Kita ini apa? Kita ini sudah dapat kumpul. Oh kahit pak kajing rai. Salam tsunami no. Tapi tak komtai ni apa pun ayat video. Tapi saya like subscribe kepada kita channel. Tapi nak rumit tak kasih ingin ya. Syang mahu kami video kumpul. Nah, selamat ni. Nah, selamat. Berkam berapa? Berkam tiga abang. Cungkai. Entah pada mi izin saya menjawab dah jisi yang dua kibun ke nak izin saya kasih ni. Sedang ni yang dah. Sedang ni yang sedang ni semasa. Oh, dengan kibun ni langsung saya izin saya beri. Sampai yang dia bang dengan kibun. Kita kumpul. Bukan lo yang saya syam yang. Ikhlas pun. Ikhlas pun besar. Ikhlas. Saya syam yang. Mah.